Salam sejahtera, selamat pagi. Terima kasih kerana menonton kami di Astro Awani dan saya Hafiz Rosli bersama rakan tugas Hafiz Azaman. Ini program Awani Pagi, segmen Realiti Rakyat di mana kami di Astro Awani membawakan realiti rakyat yang menjadi tumpuan khas yang mengangkat suara rakyat dan juga realiti kehidupan mereka akibat COVID-19. Dan untuk rakyat, anda boleh menghubungi kami di Astro Awani dan untuk kepimpinan, Astro Awani akan memberi peluang kepada setiap wakil rakyat yang anda lantik untuk menyuarakan realiti di kawasan anda. Dan ekonomi juga penting, oleh itu dari sekecil-kecil usahawan mikro sehinggalah peniaga gedung besar. Ini adalah platform untuk anda suarakan isu dan juga inovasi yang diperlukan. Setiap masalah, segala kegusaran akan kami bawakan di Astro Awani. Dan segmen Realiti Rakyat hari ini bermula sekarang. Baik, sejak pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP, orang ramai yang diminta untuk kekal berada di rumah dan ia sekaligus menyebabkan masyarakat tidak boleh bergerak tanpa urusan penting, melancong dan sebagainya. Dan akibat situasi itu, yang terkesan adalah industri pengangkutan darat, udara dan juga laut. Dan kali ini kita ingin fokuskan kepada industri penerbangan di mana banyak penerbangan terpaksa dibatalkan kerana ketiadaan penumpang. Dan ia sekaligus menjejaskan pekerja syarikat perkhidmatan penerbangan seperti juruterbang, anak kapal, kru kabin. Ada juga syarikat penerbangan terpaksa memotong gaji pekerja serta mengubah jadual waktu kerja bagi menampung kerugian yang mereka alami. Dan untuk itu, kita nak mengetahui dan bincangkan dengan lebih terperinci masalah, solusi jalan penyelesaiannya dan mengetahui lebih lanjut mengenai perkara dan juga nasib anak anak kapal ini ketika ini dan bagaimana mereka mendepani detik sukar dan normal baru pekerja sektor penerbangan. Dan kita akan bersama dengan Presiden Persatuan Kebangsaan Anak Kapal Kabin Penerbangan Malaysia, Nufam Ismail Nasaruddin. Assalamualaikum, selamat pagi. Waalaikumsalam, selamat pagi. Encik Ismail, mungkin boleh Encik Ismail jelaskan sekarang ini berapa ramai ahli Nufam yang terjejas ketika syarikat penerbangan dalam tempoh PKP ini? Dalam tempoh PKP ini, selama saya dapat maklum, dalam lingkungan 200 orang telah terjejas dengan keadaan situasi sebenar. Tetapi lebih daripada mereka ini, lebih kurang 90% daripada pihak pekerja ini tidak mempunyai apa-apa jadual dan operasi penerbangan. Encik Ismail, apa yang didefinisikan sebagai terjejasnya? Adakah mereka dibuang terpaksa diberhentikan kerja ataupun mereka terjejas dari segi pendapatan mereka? Kita lihat dari segi fakta yang apa yang kami dapat kumpul. Ada setengah daripada pekerja-pekerja ini mempunyai jadual, tetapi jadual mereka adalah bukan jadual seperti biasa lah. Jadual mereka kemungkinan dalam situasi standby, iaitu duduk di rumah dan tunggu panggilan daripada pihak syarikat. Dan juga ada operasi yang kian melihat apa yang perkembangan terbaru, kita lihat banyak daripada jadual-jadual ini lebih berkecimpung kepada kecemasan, daripada rescue fly, dari repatriation penumpang-penumpang daripada luar negara dan domestik. Encik Ismail, kalau kita lihat perkembangan syarikat penerbangan di luar negara itu, banyak yang telah pun terpaksa melepaskan pekerja mereka dalam lingkungan yang ramai dan juga tinggi. Adakah Encik Ismail mendengar perkabaran-perkabaran seperti ini di dalam syarikat penerbangan Malaysia? Dalam syarikat penerbangan Malaysia memang ada. Kita mempunyai beberapa rekod menyatakan ramai daripada pekerja-pekerja ini tidak mempunyai jadual selama 2-3 bulan yang lalu. Jadi sejaknya PKP pun diumumkan oleh kerajaan, banyak daripada pekerja-pekerja ini telah mendapat jadual seterusnya untuk standby di rumah dan tidak mempunyai operasi seperti biasa. Banyak daripada operasi penerbangan mereka ke luar negara juga telah dibatalkan serta-merta. Dan ramai daripada mereka ini terpaksa menunggu jadual yang barulah, jika adanya jadual yang baru. Tapi dalam tempoh 2 bulan ini, kita lihat ramai daripada 90% daripada pekerja-pekerja ini memang terjejas.
bagaimana dengan pendapatan mereka itu? Adakah pendapatan mereka terpaksa dipotong separuh sebab kita melihat kepada banyak laporan yang melaporkan pendapatan selain daripada syarikat penerbangan terpaksa melepaskan pekerja dalam masa yang sama juga untuk menerus ataupun memastikan syarikat berada dalam aliran tunai yang seimbang, menampung kos-kos dan sebagainya sebab nak parking pesawat pun mempunyai kos itu sendiri. Dan adakah pendapatan anak-anak kapal ini juga dipotong di separuh ke ataupun berapa peratus? Tidak semua syarikat yang betul-betul potong gaji pekerja. Ya. Kita kena ambil maklum bahawa tidak semua syarikat mempunyai polisi yang sama. Seperti setengah syarikat Sirimas, potongan gaji cuma diambil daripada pihak pengurusan tinggi dan juga di ASEA juga. Sama juga begitu. Potongan gaji cuma dibuat oleh syarikat yang kami maklum adalah syarikat Melindo yang mempunyai potongan gaji daripada 50% hingga 100% pun ada. Ini kami dapat maklumat lah, apa yang kita tahu. Setengah juga syarikat ini juga memberi cuti, ya, cuti panjang, cuti untuk berehat di rumah selama 3 bulan. Jadi jika bercuti maksudnya tidak ada lawan dan tidak ada gaji. Major Smail, kalau kita ketahui dari segi penerbangan, industri penerbangan ini mempunyai allowance yang agak tinggi apabila mereka fly dan sebagainya. Jadi apabila ketiadaan jadual mereka untuk terbang ataupun fly ini, adakah sedikit sebanyak menjejaskan pendapatan ataupun hanya mereka ataupun mereka hanya bergantung kepada gaji basic saja? Betul. Sebagai crew cabin, mereka sebenarnya dari segi gaji dengan allowance tu lebih 60%, ya, hingga 70% pun ada yang menjejaskan dalam keadaan situasi COVID-19 sekarang ini. Jadi hampir 70% lah daripada gaji mereka telah pun ditolak ataupun telah dipotong dari sebabnya allowance penerbangan. Ya. Jadi kalau mereka tidak terbang, kalau mereka duduk di rumah, jadi allowance tak dibayar. Jadi banyak daripada kesan di situ telah diambil kira lah. Encik Ismail, tadi Encik Ismail ada menjelaskan bahawa terdapat juga pekerja-pekerja syarikat penerbangan ini terpaksa berada ataupun bercuti dalam tempoh yang agak lama, 3 bulan dan sebagainya. Bagi Encik Ismail sendiri, sekiranya mereka mahu ataupun bagi memastikan kelangsungan hidup mereka itu sentiasa ada makanan di atas meja dan juga dapat mencari pendapatan sendiri untuk menanggung kos kehidupan harian mereka, adakah skill-skill yang ada ketika mereka bekerja di syarikat penerbangan itu dapat diadaptasi kepada perkara-perkara lain? Skill-skill itu dapat kita develop ataupun mereka mempelajari sesuatu untuk melakukan pekerjaan-pekerjaan lain dalam masa yang dalam masa untuk menampung kehidupan harian mereka. Sebagai contoh, skill-skill yang ada seperti pramugaran juga pramugari dialihkan kepada syarikat-syarikat bas yang mempunyai pramugara ataupun pramugari juga yang di dalam bas itu sendiri ataupun pekerjaan-pekerjaan dalam sektor yang lain yang mungkin boleh membawa kepada pendapatan mereka sendiri dalam usaha untuk survival ketika tempoh yang sangat sedang krisis ini. Ya, dalam segi survival ni atau upskilling untuk pekerja seperti crew cabin, mereka berada di dalam sektor industri pelancongan, ya, frontliner terutama sekali dalam apa yang kita dapat tahu dalam tahun-tahun yang mana ramai pekerja telah dibuang pada 2015. Upskilling ramai telah dilakukan untuk kerja-kerja di crew cabin ini. Jadi mereka telah dibawa ke syarikat-syarikat seperti Telco dan juga di pusat perbankan dan juga banyak daripada perhotelan juga telah mengambil mereka. Tetapi sekarang kita lihat dari segi pelancongan pun kita ada mempunyai masalah dalam segi COVID-19 sebab hotel pun mempunyai isu, ya, seperti untuk memberhentikan pekerja-pekerja mereka. Jadi kita kena lihat di sini kalau boleh kena adakan satu skim untuk mereka supaya mereka tidak harusnya duduk rumah sebab tempoh yang kita lihat.
akan mungkin ambil tempoh yang agak lama dalam setahun ataupun lebih. Jadi kita kena prepare mereka ni, pekerja-pekerja tersebut, supaya dapat mendapat kesinambungan di dalam hidup mereka lah. Baik, Cik Ismail, kita tahu setiap anak kapal ini mereka mempunyai skill komunikasi yang baik dan juga mereka adalah presentable. Dan jadi adakah ketika survival, adakah ketika pandemik COVID-19 ini mereka juga ingin meneruskan survival hidup mereka? Adakah ia ataupun syarikat penerbangan ini memberikan kelonggaran kepada mereka untuk mengadakan ataupun untuk melakukan dua kerja ataupun tiga kerja untuk mereka membiayai dari segi pendapatan ataupun terus mendapat pendapatan mereka? Betul. Dari segi pendapatan, syarikat-syarikat ini telah mengeluarkan kelonggaran ya, untuk sesiapa daripada pekerja-pekerja ini untuk bekerja di tempat-tempat yang lain. Ada juga yang membawa Grab dan juga membawa buat servis, outdoor servis dan berniaga juga di musim bulan Ramadan juga. Mereka telah banyak juga menggunakan peluang tersebut untuk mendapatkan hasil ya, sebagai pekerja yang terpaksa duduk di rumah lah. Jadi ramai daripada mereka telah membuat part time lah. Dari situ kita lihat memang syarikat telah memberi kelonggaran banyak dari tempoh ini. Tetapi kita tidak tahu berapa lama lagi kita akan menghadapi situasi PKP ini. Kami jangka selepas dilancur. Tetapi lepas itu keadaan mungkin tidak seperti biasa sebab dalam operasi penerbangan juga akan mengambil masa untuk pick up balik dalam jadual-jadual mereka lah. Itu yang kami jangka dalam tempoh 6 bulan. Encik Ismail, sekarang ini terdapat sebenarnya semua sektor industri itu terjejas dan sekarang ini kita sangat-sangat menagihkan idea-idea baru yang boleh kita gerakkan ekonomi, menjurus kepada ekonomi baru, pekerjaan-pekerjaan baru dan sebagainya. Bagi pihak Nufarm sendiri, adakah ada pendapat tersendiri, idea-idea baru, inovasi yang mungkin pihak Nufarm sendiri ingin nyatakan pandangan ataupun idea tersebut kepada pihak berkuasa ataupun kerajaan? Di sini adalah realiti rakyat dan Encik Ismail sendiri boleh nyatakan adakah terdapat sebarang tindakan ataupun perancangan sesuatu, perancangan jangka pendek ataupun jangka panjang dalam usaha untuk memastikan bahawa kesemua pekerja-pekerja syarikat penerbangan ini dapat meneruskan kelangsungan hidup mereka. Dan dalam masa yang sama, industri pelancongan ini juga kita tahu akan dikatakan sebagai industri yang paling last, yang paling akhir sekali untuk bangun semula ketika walaupun selepas pasca COVID-19 itu sendiri. Betul. Dalam situasi pasca COVID-19 ni, kita tengok dan jangka mungkin situasi ini akan agak lama untuk kita. Jadi dari pandangan kami di persatuan ni, kita lihat ramai daripada pekerja-pekerja ni boleh bekerja di rumah sebenarnya. Boleh bekerja di rumah jika peluang diberi dan untuk membuatkan penyelesaian kepada kehidupan mereka lah. Jadi apa yang kita lihat kemungkinan dalam industri seperti operation dan juga di front line ya, terutama sekali call center dan sebagainya mungkin dapat dilangsungkan oleh pihak-pihak kerajaan sebab apa yang kita bimbang sekarang ni, kita tidak tahu tempoh ni berapa lama sebenarnya. Kalau ada kan, kalau kita dapat tahu sebenarnya dalam tempoh 6 bulan dan mungkin kita boleh adjust dengan kehidupan anak-anak kapal ini. Tapi sekarang ni kita masih menunggu dan lihat situasi di luar negara, kecuali terutama sekali di luar negara ni. Adakah tempat-tempat lain akan dibuka seperti di negara Asia dan luar Eropah. Ada juga yang menyatakan bahawa industri ini mungkin mengambil masa untuk membuka peluang. Jadi kita lihat di sini mungkin kru-kru kabin ini harus mengadakan satu upskilling plan lah, program untuk mereka bekerja di rumah ataupun outsourcing. In that sense, kalau boleh mana-mana pihak industri yang perlukan mereka buat tempoh jangka pendek dan jangka panjang. Ini terpulang kepada mereka lah. Kalau mereka rasa mereka mahu melepaskan jawatan mereka terus sebagai anak kapal, saya rasa kemungkinan ramai akan mengambil peluang sebab untuk mencari nafkah dan sebagainya dan untuk membantu mereka hidup, saya rasa itulah amat penting sekali.
Baik, terima kasih Encik Ismail Nasiruddin, merupakan Presiden Kesatuan Kebangsaan Anak Kapal Kabin Penerbangan Malaysia. Ini satu detik yang sukar untuk kita semua dan juga kepada anak kapal semua. Semoga tabah menghadapi detik-detik sukar ini. Dan sekali lagi terima kasih kepada Encik Ismail Nasiruddin kerana meluahkan isi hati dan juga mencadangkan mungkin ada pelaksanaan yang kerajaan perlu pertimbangkan. Dan selepas ini kita akan bawakan satu lagi perkembangan mengenai bagaimana agaknya situasi mereka yang kehilangan kerja boleh mendapat kerja baru dengan menukar skill-skill mereka. Dan kita akan berehat dulu seketika, kita kembali selepas ini.